Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Fazli dan mari kita lihat apakah rangkuman yang menarik untuk tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Kini Samsung dipetik mengatakan bakal memperkenalkan telefon terbaru mereka pada bulan hadapan, iaitu pada acara Mobile World Congress penghujung Februari. Walau bagaimanapun, apakah yang bakal dibawa oleh telefon pintar berkenaan masih menjadi misteri buat masa ini. Di Malaysia, Microsoft kini telah membuka perata bahan untuk Surface Laptop sekaligus menawarkan komputer riba dengan Windows 10S berkenaan di Malaysia. Ia hadir dalam beberapa variasi bermula daripada harga RM4,499. Microsoft akan menjualnya secara rasmi bermula Februari kelak. Dalam arena dompet digital, kini Universiti Malaysia Pahang telah melancarkan dompet digital mereka tersendiri untuk digunakan di dalam kampus UMP. Sementara pihak MyEG dilihat telah menerima kebenaran Bank Negara untuk penawaran perkhidmatan dompet digital tersendiri. Pembangun permainan Pokemon Go pula kini mengumumkan yang mana mereka akan hentikan sokongan untuk iPhone yang tidak menerima kemaskini iOS 11 bermula penghujung Februari kelak. Dan akhir sekali, Oppo R9S kini menerima potongan harga dan mula ditawarkan di Malaysia pada harga RM1,398. Jadi ini adalah rangkuman ringkas sepanjang tempoh 24 jam yang lepas. Jumpa lagi esok untuk Amans 24.